direction force. Okey. Force ni maksudnya semualah T, F, Fs semualah. Nah, force tu maksud nama umum. Nah, so bila dia ada kat sini nama T1. So kamu kena label T1. Macam mana nak label direction of T1? Kita tengok objek dekat sini, so dia mesti out of object, away from object. Okey, betul T1. Tapi bila kita tengok T1 ni, dia tak berada pada paksi. So kita kena resolve supaya dia berada atas paksi. Ini T1 untuk T1. Paksi apa? Paksi X. Ini T1 Y. Label dulu. Dah label dah. Kemudian kita ada satu lagi, nama dia T2. T2 ada kat sini. So kena label jadi apa? Kena jadi T2X, T2Y. Yang ni kena tahu dulu lukis. Ni kemahiran yang kena ada dulu. Lagi ada apa lagi? N ada N? N tak ada. Sebab apa? Dia bukan surface. N hanya ada di surface. Friction pun tak wujud. Friction pun bila ada surface. So dalam kes ni ada T, ada W sahaja. Paksi Fx dulu kita ambil. Is equal tu dia bergerak ke mana? Soalan dia. Ini persamaan hukum Newton kedua. Kita tulis hukum Newton kedua. So dalam kes ni dia A is equal to 0. Sebab apa dia? Ada T2X lagi? T1X. T2X sebelah kanan, tolak T1X sebelah kiri. Ini sketch dulu. So dalam fizik kamu kena ada step-step ni lah. Lepas sketch E lukis equation. Persamaan dia apa? Okey, equation. So memulai sketch 0.866T2. Betul? Tolak dengan cos 50 apa? 0.643T is equal to 0. 0.74T1. Okey, ini kita jadikan sebagai persamaan pertama. Okey, so kamu tengok paksi Y pula.